Apa? Oh, asyik baik. Kalau tak, nyawa kedua patah balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak teruk no, tak pakai make up. Make up tinggal dalam kereta. Nombor satu. Buruk betul. Bismillahirrahmanirrahim. Dah lama sedok. Dia banyak ni lah, bintik hitam ni. Alamak, kopi pahit. Malas nak ni apa? Malas nak kacau. Nyanyi ke tu? Nyanyi ke? Nyanyi, nyanyi. Gitu. Oh, power kat air kopi. Ayo ki. Ha, kalu halu. Bukan kalu. Kalu budak ni. Dua hari kat yang pukul air dah panas, alhamdulillah. Tadi basuh baju sudah. Alhamdulillah. Moga-moganya. Kesian orang kalau baju banjir tu. Hujan banjir rumah jahanam. Buat makan semua, kita bawa mi goreng. Mi goreng Mamax. Ha. Sebelum pergi perjumpaan, NC kita mamam dulu. Sedap kan? Sedap. Masuk lift tekan sini. Ni kalau ada daging tetel lagi sedap kan? Yo, betul lah. Dia macam jadi mi Bandung lah. Sebab apa orang masak laju? Rencah-rencah semua tersiap. Ini sebab. Betul lah tu. Jemur sekali makan luar juga. Mana orang bebel. Penuh balik dan nasi bawa. Apa tadi beli? Eh, barang untuk seminggu aku masak ya? Engkau apa tahu? Dia masak ni ibu je kat. Yang penuhkan peti air tu orang. Yang bersihkan peti air tu pun orang. Ada ke kisah? Bagi tadi bangun terlambat, dia dah siap mandi ke, dah siap semayang, baru dia kejut orang. Pukul 6.10. Kan
kakak, kenapa muka macam ibu? Tak apalah, ibu tidurlah, kata dia. Tapi nak buat bekal kau macam mana, kak? This time I'm very like my mi goreng mama. Naik bas kan kak? Kat Tasik kan? Nak pergi cepat. Parking takut jam kan? Dia kat di DSI kan? DSI ke mana? Jangan senyum sangat. Jangan senyum sangat. Mahal baju tu. Sewa ke beli? Online. Baik ada. Mahal tu kak. Ha, kedai India kan banyak. Dua-dua baju tu. Kalau kat sini lah. Dah nak diperbali dia tu banyak. Kan? Cantik tu. Cantik dan nampak mahal. Kak, lepas makan jom pergi. Belum. Tika, tak nak pergi Dewan? Ha? Berjumpa Nancy. Semua diwajibkan pergi. Oh, cakap dengan bos awak lah. Kalau boleh pergi, jomlah kita pergi Tasik naik bas tapi. Okey tu. Habis. Kau makan bubur macam tak kenyang. Kan? Munyah tak 44 kali. Hmm.